Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rakaman yang menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan penawaran pakej terbaru daripada Time yang menawarkan kelajuan internet mencapai 1 Gbps. Pakej ini hadir dengan 3 pilihan kelajuan iaitu 100 Mbps pada harga RM99 sebulan, 500 Mbps dengan harga RM139 dan 1 Gbps dengan bayaran bulanan pada harga RM199. Ketiga-tiga pakej ini ditawarkan dalam pilihan kontrak selama 12 hingga ke 24 bulan. Dengan penawaran ini, ia sekaligus telah melestarikan saranan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia di mana syarikat telekomunikasi perlu memastikan pengguna menerima kelajuan internet seperti yang dijanjikan. Microsoft pula dilihat telah menghentikan penawaran kemaskini untuk Windows 10 Oktober 2018 update buat sementara waktu. Ini berikutan dengan aduan ramai pengguna Windows 10 melaporkan bahawa dokumen dan fail mereka hilang selepas naik taraf kepada kemaskini Windows 10 dan menghadapi masalah untuk mendapat kembali fail tersebut. Asus ROG Phone yang sebelum ini dilaporkan bakal memasuki pasaran tempatan pada hujung Oktober ini dijangka akan dijual pada harga lebih daripada RM3,000 dengan dua pilihan storan iaitu 256GB dan 512GB. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan skrin 6 inci pada kadar segar semula 90Hz, jenaan chip Snapdragon 845, memori 8GB RAM dan dilengkapi dengan bateri sebesar 4000mAh. Penjual peranti mudah alih terkemuka tempatan iaitu DirectD juga dilihat telah membuka sesi pratempah untuk telefon pintar ini. Akhir sekali, Instagram Stories dilihat telah menambah ciri baru untuk Instagram Stories mereka. Ciri baru ini membolehkan pengguna untuk merakam video lebih daripada 15 saat dan dibahagikan kepada bahagian berbeza untuk setiap 15 saat tersebut. Namun fungsi ini hanya boleh didapati untuk pengguna Android sahaja buat masa ini dan status ciri masih belum dikenal pasti sama ada ia hanyalah ujian ataupun kemaskini yang diedarkan secara berperingkat. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.